Saudara-saudari, selamat malam. Salam Uba. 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 亲爱的槟城的马来西亚同胞，大家晚间好。 新政府了，谢谢各位。 Lagi satu minggu, ialah tarikh yang bersejarah untuk kita ubah kerajaan di Putrajaya. Bukan saja kita mahu tubuh satu kerajaan baru, kerajaan persekutuan di Putrajaya, kerajaan Pakatan Rakyat. Kita mahu seorang Perdana Menteri yang baru. Betul? Betul! Siapa yang kita mahu menjadi Perdana Menteri? Anwar Ibrahim! Anwar Ibrahim! Yeay! Yeah. 下一个礼拜就是国家伟大跟历史的日子。 我们要在5月5换政府，5月6新政府，成立一个新的明年马来西亚联邦政府，对不对？我们要有一个新的首相，谁是新的首相？我们要不要拿去做首相？不要。我们要不要穆斐丁做首相？不要。 可是我们要不要那个大家所认识的22年的魔鬼借尸还魂回来做首相？我们要的就是安华伊布拉欣做首相，对不对？所以在这个重要的时刻，我们假使要能够迈向不成，很重要。我们能够要从难而上。 从邓林山从卢浮柱来发起一场政治大海啸，对不对？<音>Kalau kita mau berjaya untuk pemerintah di Putrajaya, kalau kita mau Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, kita perlulah ada satu tsunami politik daripada selatan, daripada Kerang Patah, daripada Johor, seluruh Malaysia, supaya kita boleh berjaya untuk tumbang UMNO, tumbang Barisan Nasional. Lima tahun dahulu, tiada sesiapa berani untuk fikir, untuk harap, untuk mimpi bahawa kita boleh tukar kerajaan di Putrajaya. Betul? Siapa berani fikir, harap dan mimpi? Tetapi sekarang oleh kerana tsunami politik 2008, Negeri Pulau Pinang, sudah kita Pakatan Rakyat pemerintah untuk 5 tahun di bawah Lim Guan Eng sebagai Ketua Menteri. Adakah semua puas hati, satisfied, happy with Lim Guan Eng as the Chief Minister of Penang? Yes! Bukan sahaja Penang, Kedah, Kelantan,
Berapun semua pun untuk tak sampai satu tahun. Selepas itu Najib rampas kuasa, became the biggest robber of the people's rights in Perak. Tak apa, 5 Mei kita akan dapat balik kuasa negeri Perak untuk Pakatan Rakyat. Sampai Selangor, tetapi sampai Selangor sahaja, tak lebih daripada, tak sampai kesan tsunami politik berhenti di Negeri Sembilan. Tak ada dirasa di Melaka, di Johor, di Sabah atau Sarawak. Unfinished business. Sebab itu kita perlulah dalam tsunami politik ini cuba untuk sempurnakan, finish the incomplete business 25 tahun dahulu dalam PRU 13 dengan tsunami politik daripada selatan Grand Batak, Johor, up all the way all over the country, over the South China Sea, Sabah dan Sarawak.5年前的政治大海啸，我们从南从北而下，变成巨大、江南，甚至非洲跟协助，但是到了三美兰就没有整个效应了，根本在马六甲、在罗布州、在沙巴、在沙叶没有起了大的作用。假如我们要完成5年前的政治大海啸， 我们需要在这次的大选要从哪而上来发起推动一将政治的先锋、政治的大海啸，对不对？这个就是因为这样子，我才从怡保东区回到罗布州去打森林山。Saya tinggal di Timur untuk balik ke negeri Johor untuk bertanding di Kelang Pakar. Tetapi sampai sekarang saya tak tahu lah saya boleh selamat tak selamat dalam Kelang Pakar. Pemimpin-pemimpin di Kelang Pakar semacam saudara-saudara saya yakin lah, tetapi bukan begitu senang. Jadi, Kita berada di sini, tinggi oleh kerana saya menang Ipoh Timur dengan majoriti lebih daripada 21,000 undi 2008. Dan Kelang Pakar bukan satu kawasan yang senang untuk tawan, oleh kerana inilah satu fortress MCA, satu fortress FBN. 2008 BN menang dengan majoriti dekat 9,000. 2008 lebih dahsyatnya, BN MCA menang dengan majoriti 3-1-6-6-6. Wah, mana boleh menang. So, jenis saya sepenuhnya tak ada. Ini saya 2008 bahawa Bozen 候选人剩将近9000张的多数票， 2004年 更恐怖，他们剩3亿666的多数票， 31,666张的多数票， 哪里有希望？马来亚多登对不？很难，但是民主。 民主善有福，偏向福分心，不如不屑，便来不止，对不对？我不下地狱。
不管怎样的困难，我们要整林三之一很重要，因为在整林三之一不是关系到林吉祥胜出，假使是关系到我生的是输，我还是留在一抱东齐了，也不是关系到新东党明年能够不能够赢一个多一个席位，而是关系到我们中的人民。 马来西亚人民能够不能够抓紧这个十三届的大选，56年第一次的黄金机会，能够改朝换代，告别腐败。Battle of Grandfather，bukan mengenai sama ada menang atau kalah, itu secondary. Bukan pun sama ada DAP dan Pakatan Rakyat boleh menang lagi satu kerusi. Itu pun secondary. Apa yang mustahil, apa yang sangat mencabarkan mengenai the battle of Grandpata ialah sama ada Johor, Sabah, Sarawak, Pulau Malaysia boleh menggunakan peluang emas ini satu kali yang dalam 56 tahun, the first time, the first opportunity, kita boleh tumbang Barisan, boleh tumbang UMNO dan adalah satu kerajaan Pakatan Rakyat di Putrajaya. Wadah hao peniu, Cai Si Li. 我们两个都是巴都郎的，都是巴都马海的郎。他说：“林吉祥、陈东当，明年的领袖在做梦，要去中福州打下国政的堡垒期。对，是很强的堡垒期。我说是。” 我们在做梦，我们干梦，我们干伟大的马来西亚人之梦。我有一个马来西亚人之梦，你们也有，你们大家，我们大家都有马来西亚人之梦，对不对？我们要梦想，要能够得到一个公平、合理、自由、繁荣、公平的马来西亚，对不对？ 这个是我们要争取的，我们不只是敢梦，我们敢付出代价，敢付出代价来实现这个梦想。所以我就想，镇灵山要实现这个大家的马来西亚之梦。MC President 也讲的，谁有能力？ Saya DAP dan Pakatan Rakyat mimpi sajalah. Mana boleh pergi Johor untuk tawan fortress-fortress Barisan Nasional. Mana boleh, tentu kalah. Saya jawab, betul. Yes, we are dreaming. We dare to dream the great dream of a Malaysian dream. The great dream of a Malaysian dream, where there is justice, where there is freedom, where there is good governance, where there is a place for all Malaysians, where we are regarded as Malaysians and not as Malays, Chinese, Indians, Kazakhs, Ibans. We are all Malaysians, first and last. I dare to say that is our dream, your dream, our common dream, right? Not only the dream of Malaysians inside the country, the dream of Malaysians worldwide, the Malaysian diaspora. Over, that's our common Malaysian dream. And let us, in this coming election, stand up for our Malaysian dream. That's our 所以我下到整林山，我们的梦想下到整林山，马华跑掉。
马华有跑掉吗？有。哇，不见了马华，这是马华的堡垒啊，所剩下的几个堡垒之一了，已经不很多堡垒了，他们的堡垒一一的已经倒下来了，所剩下的堡垒我去他也跑啊。他把那个灵山送给巫统啊，送给巫统。我也在心里，他有可能是要讲看到要写三国的一页了，刘备借荆州借的永远不必还得了的。这个是很丢脸的一件事情，马华的堡垒金去借给马华，借给巫统，借对可以不是要借的，但是借的话是强者借给一个弱者的，没有理由一个弱者借给强者，对不对？强的借给弱的帮忙弱者，你怎么整顿起来？没有留一个奄奄一息，要下一息为息了喽，奄奄一息的啊。去借席位给巫统，要的话应该是巫统借席位给马华、明正跟其他的成员吧，才有理由。但是这个不只是唯一的事件，你看蔡希立在这次的大选有没有参加竞选？有没有？有。有没有？没有。他要不要打？他要打，因为他说 Wherever I fight I'm a winnable candidate、他曾经说不管打哪里他一定胜的。我也不敢讲这样子啊，我也不敢讲说我哪里进一定胜的。哇，他很厉害，他说他进打哪里一定胜的。但是拿金告诉他，你进打哪里一定输的。所以这个很丢脸，一个马华的总队长要打不打要看不同的颜色。你看以前的马华的总队长顿成真露，顿成修行李三春梁伟盼，哇，那个华人救星陈群川，现在那个进进出出华平避免其实咖喱饭的林良士，还有王家定，他们做马华部长，马华的总会长没有去问巫统我可以打吗，你可以同意吗，对不对？这个是马华总会长的自主权，哪里有交给巫统来决定的？蔡希立完全没有这个权利。更糟糕啊，你看马华在上次大选打几个席位？44个席位，现在打几个？30几个席位，更来更少，那个更来更多，还是更来更少。马华的牌阵候选人也是要得到巫统的同意，马华的候选人要打哪里，能够不能够打巫统最后的决定，以前从来没有发生过。所以说蔡希立是马华的败家仔。但是他们又想出花招，又想出花招来讲出行动的。你看提名前两天哇，他们出那个借招，不要给我们用火箭了，过分吗？野蛮吗？野蛮。不讲理吗？不讲理。应该教训他们吗？不应该的。47年了，世界大选都用火箭，他说哦，种种的不成理由的理由了，不成理由的理由说不承认，
行动党的中央执行委员会，不承认专政协委员会，就是不承认林冠英做秘书长，不承认林冠英做秘书长，就不承认他所签的被状书给我们的候选人，用火箭，不承认了，结果150个候选人，每个人独立人士，每个人有自己的票子，有的用气球，有的用脚车，有的用。 蛋糕，有的用蛋糕，雨伞一大堆了，这样乱，马华健的他们就能够过关了。但是我们说好了，你逼我们逼人太深了，我们准备在西马用回教党的月亮代表。 我们在沙巴沙捞越准备用公正党的标志眼镜，我们就接招，谁最怕？谁最怕？乌统最怕，因为乌统最怕的就是行动党跟黑教党的合作，行动党、黑教党跟公正党的合作，他们想尽办法来分而治之，来破坏，来分裂。 他们最怕的，那你现在这个所谓马华的这个借招，不给我们用火箭让马华能够过关，变成乌统面对大危机啊！突然间，所有全整个西马看到月亮，城市也月亮，乡村也月亮，半城半城市也是月亮，乌统糟糕了，所以。 乌统就不敢了，还是说让行动党用火箭好啊？等一下用月亮就糟糕啊！但达拉 election ini kita menghadi berhadapi banyak cabaran, banyak cabaran bukan senang. Dalam gelang mata, UMNO akan bertanding oleh kerana MCA takut. UMNO bertanding dan calon mereka Ghani Osman Menteri Besar 4 term 18 tahun dan orang heavyweight UMNO semua turun ke gelang kota MCA tak ada heavyweight semua flyweight heavyweight daripada UMNO termasuk Tun Dr. Mahathir dia turun ke gelang kota dia kata dia seru orang Johor menjadikan gelang kota kubur Lim Kit Siah yang cewek maizang dia. Saya kata kepada Tun Mahathir, kita sudah tua lah, saya 72, dia 88. Kita tak mau cabar mencabar. Saya jumpa dia, marilah kita dua-dua bertanding di gelang kota dan biarlah rakyat di Gelang Patah buat keputusan Gelang Patah kubur Lim Kit Siang atau kubur Mahathir Mohamad. Tetapi Mahathir ingat begitu, dia lagi turun lagi sekali dua hari dahulu dia turun dan Muhyiddin pun turun hari ini. Perdana Menteri Najib pun turun. Semua sudah pergi Johor. Oleh kerana kali yang pertama Johor sudah menjadi tumpuan politik seluruh Malaysia. Apa yang berlaku dalam Gelang Patah, apa yang berlaku Johor akan influence the outcome of the entire political scenario in Malaysia. 56 tahun kalau ada perkembangan politik semua ikut tengok apa yang berlaku di Pulau Pinang, betul? Pulau Pinang, Utara, Kelantan, Perak, Selangor. Apa yang berlaku dalam Johor political backwaters, tiada orang yang interested. Tapi lebih satu bulan, apa yang berlaku di Gelang Patah, di Johor Bahru, di Johor, semua ikut, hari-hari ikut. Oleh kerana itulah apa yang terpenting sekali dalam
TRU 13. Mereka boleh kalah. Kita boleh kalah mereka di Gelang Patah. Kita boleh kalah mereka di Johor. Kita boleh kalah mereka di Putrajaya. Sebenarnya hari ini ialah perjalanan politik saya daripada selatan ke utara. Semula daripada Johor, from Gelang Patah to Melaka to Negeri Sembilan to Kedah to Perlis. Perlis tadi saya ada di Perlis Padang Besar, P1. Cook, the first parliamentary seat in the whole list of parliamentaries, P1. From south to the north and now in Penang. Esok di Pahang. Dan saya sudah pergi Sabah dan Sarawak. There is a wave of change throughout the country. Kita mahu semua rakyat, semua negeri mencontoi apa rakyat Pulau Pinang buat 5 years ago. Betul? Kita mahu tengok ceramah rapat umum raksasa semacam dihancang 5 tahun dahulu dan malam ini. Kita mahu lihat ini di Johor. Sekarang boleh lihat malam-malam berpuluh-puluh ribu orang di Johor. Ceramah-ceramah. Dan inilah, this is what we tell the people. What is the 13th general election about? It is about the politics of future against the politics of the past. It is about the vision of Malaysia in the next 30-50 years against a failed vision of Mahathir 2020. Woman, yo, 我想团结起来，全马来西亚人民。 这是政治分水岭， 我们要以将未来的政治， 一个马来西亚人民的政治， 没有贪污的政治， 没有滥权的政治， 没有不公道的政治， 我们来排除期待 以前的政治， 56年的政治， 都统马华民政， 明年我要期待他们 国政的这些56年的政治是失败的，使国家渐渐向后退。贪污的政治，滥权的政治，不道德的政治，我们要有一个新的开始。 Let's begin anew on the 5th of May 2013 to build a great Malaysia. 让我们从5月5号开始来共同建立我们一个美好、世界顶尖的一个国家，好不好？好。你们美，五八。你们美，五八。你们美，五八。你们美，五八。 5月5，新政府。5月6，新政府。5月5，新政府。5月6，新政府。5月5，新政府。5月6，新政府。5月6，新政府。谢谢各位，掌声。